Hai semua, so hari ni saya nak share cara untuk edit PDF file. So biasanya kita nak edit PDF file ni biasanya bila kita nak isi borang, permohonan apa-apa kan, kita tak nak tulis tangan sebab nak nampak lagi kemas, so kita nak bertype lah. Okay, so cara dia, korang boleh guna I love PDF. I love PDF. Okay, klik I love PDF. And then kita pilih edit PDF. Select PDF file. And then pilihlah borang permohonan yang korang nak edit tu. Klik open. Okay, so kat sini PDF file kita tu dah masukkan ke dalam kita punya I love PDF ni. So kat sini kita boleh edit. Contoh kita nak tambah gambar kan, klik je add image and then pilih gambar korang. Boleh masukkan gambar. And then bila kita nak masukkan teks tu, klik je add text. And then kat sini boleh masukkan lah info-info yang diperlukan. And then again bila nak masukkan teks lain, drag kepada tempat yang korang nak and then masukkan info. Okay, so macam tu lah, senang je kan cara nak masukkan info. Contoh kalau macam nak masukkan nombor ni kan, yang ni biasanya nombor ni saya masukkan satu-satu lah sebab dia kotak satu-satu macam ni. So masukkan satu-satu macam tu. So biasanya saya just copy paste, klik Ctrl C and then klik Ctrl V dekat keyboard korang tu. And then masukkanlah nombor korang macam biasa. Lepas tu korang boleh penuhkan semua borang-borang ni. And then lastly biasanya kena sign kan. So dekat I love PDF ni, kalau korang tengok dia ada juga option sign PDF ni. So borang yang korang dah isi maklumat ni, korang kena save lah dulu sebelum sign tu. Cara nak save PDF tu, daripada siap isi maklumat tu, dah siap edit PDF tu, kita klik edit PDF. And then kita tekan download PDF. Okay, so yang latest ni kiranya borang permohonan yang kita dah edit lah. Okay, next kita pergi dekat all PDF tu ni, kita klik sign PDF. Lepas tu kita select PDF, kita pilih PDF yang kita dah edit tadilah, yang latest punya. Klik and then klik open. Pilih only me. Okay, kat sini korang kena masukkan dulu nama. So kat sini korang boleh pilih cara nak sign. Ada orang dia draw je sign dia kan. Tapi kalau saya prefer sign daripada telefon saya sebab yang tu lagi smooth lah sebab kita guna tangan. So cara dia, boleh klik draw from your mobile device. Okay, so dia akan bagi QR code ni. Okay, kalau korang ada QR code scanner, boleh scan teruslah QR code ni. Kalau tak ada, dekat handset korang tu, korang boleh pergi dekat Facebook and then klik dekat bahagian search dekat atas tu. And then dekat bahagian atas belah kanan tu, korang boleh nampak ada bentuk QR code kan. Okay, tu sebenarnya QR code scanner. So siapa-siapa yang tak ada QR code scanner tu, bolehlah guna QR code scanner yang ni, yang dalam Facebook ni. So klik QR code scanner tu. And then korang boleh scan lah QR code dekat laptop tadi. Okay, so bila kita dah scan QR code dekat laptop tadi, dekat handset kita tu dia akan ada space untuk kita sign.
So kita boleh guna tangan lah untuk sign. Memang lagi smooth lah compare kita lukis guna mouse kan. So kita sign and then kita klik apply. Ia akan keluar signature sign. You can close this tab. Okay, kita klik OK. And then bila kita tengok balik dekat desktop kita tu dah masuk dah sign kita tu dalam apps I Love PDF tadi. So klik apply. Lepas tu kita boleh drag je sign kita tu dekat mana-mana tempat yang kita nak letak lah sign tu. Okay, lepas tu dah settle tu klik sign. Okay, korang boleh tengok kat sini dia tulis you sign successfully, download sign copy. Okay, so kita boleh tengok lah kita punya PDF tu dah terisi dengan info-info dan dengan sign sekali. Okay, jadi tu je yang saya nak share kali ni. So kalau korang ada soalan boleh tinggalkan soalan dalam comment box dekat bawah. InsyaAllah saya akan share lagi banyak lagi video-video tentang info digital. So don't forget to like, follow and subscribe. Okay, bye-bye.